السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم اكرمنا بالعلم والتقوى اللهم اكرمنا بالعلم والتقوى اللهم اكرمنا بالعلم والتقوى تمسك kita كتب puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah taufik dan pertolongan daripada Allah kita dapat bersama-sama lagi pada malam ini saya rasa dah hampir setahun kot saya tak datang surau tuan-tuan lama lama rasanya saya tak ke surau tuan-tuan <coughs> mudah-mudahan pertemuan kita ini menjadi satu rahmah dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, kita belajar ataupun kita menuntut ilmu ini bukan semata-mata untuk kita jadi orang pandai. Tapi kita belajar ni dan kita cari ilmu supaya kita dapat menuju kepada Allah. Jika ilmu yang ada pada kita tak boleh menjadi asbab kita dekat kepada Allah, ilmu ni jadi sia-sia. Umur yang Allah bagi menjadi asbab kita dekat kepada Allah. Dan apa yang Allah kurniakan kepada kita dalam hidup ini semuanya menjadi asbab untuk kita dekat kepada Allah. Tapi kalau kita mempunyai pengetahuan, mempunyai ilmu, kita tak boleh untuk hampir kepada Allah dan menuju kepada Allah, maka perkara itu jadi sia-sia perkara itu menjadi tidak berfaedah atas kita. Sebab itu, kalam ulama menjelaskan dalam hidup ini, kita kena kenal tiga perkara. Pertama, kena kenal Allah. Kenapa kita kena kenal Allah? Supaya kita sedar diri. Jika tidak, kita akan tidak sedar diri maka kita sentiasa akan jadi orang lalai dengan kehidupan. Yang kedua, kita kena kenal mana mudarat, mana manfaat. Ini mudarat, ini manfaat. Ketiga, kita kena mengenal akan perkara selepas kematian. Saya dan tuan-tuan pasti mati dan kita tak boleh nafikan perkara tersebut cumanya bila bertambah umur kita ni kita rasa tak pergi menuju kepada Allah kalau kita pergi satu tempat tanda dia makin lama makin dekat tapi kalau kita makin lama makin jauh bermakna kita tak pergi lagi kita tak pergi lagi ni kita kena menuju kepada Allah. Tanda kita menuju kepada Allah, tanda dia makin lama makin dekat. Sebab itu, malam ini tuan-tuan saya nak bawa diri saya menuju kepada Allah. Macam mana kita nak menuju kepada Allah? Satu, kita kena bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini syaratnya kalau nak pergi menuju kepada Allah kita tak mau dipanggil secara paksa macam mana panggil secara paksa mati mati ni kita sedia tak sedia kita mati tapi jangan kita jumpa secara dipaksa terpaksa jadi biarlah kita dapat menuju ke sana dalam keadaan kita radhiyallahu anhum wa radu anhu baru serono kita dah bersedia dah nak pergi sana kita dah bersiap-siap nak pergi sana sebab itu nabi pesan orang bijak ini bukan orang alim Orang bijak ni bukan orang banyak ilmu. Orang bijak ini kata Nabi, mereka selalu muhasabah diri, kemudian mereka bersiap-siap untuk mati. Ini orang bijak. Ilmu ni kalau banyak, dia akan jadi ya, eh, harta aja. Harta ni kalau tak pakai, tetap kena hisap. Ilmu ni harta kita tentang, dan harta ni nanti kena hisap. Kalau kita salah guna harta, kita akan diazab. Kalau harta ni kita guna tempat betul, kita akan dapat rahmat. Jadi ilmu ni biar kita mengikut jalan orang terdahulu. Macam bumi kita di Terengganu ni, kita contoh orang dulu. Siapa orang dulu kat sini? Ya? Almarhum Toko Palu. Almarhum Tok Pulau Manis. Contohi mereka. Ikut jalan mereka. Mereka ni di kalangan orang bijak. Mereka ni bijak ilmu yang ada pada mereka ini mereka pergi kepada Allah ilmu yang ada pada mereka mereka bawa diri mereka ni pergi kepada Allah jangan kita lari daripada jalan orang terdahulu mereka ni tinggalkan kita Supaya kita dah boleh ikut jalan tu Mereka ni perintis Ya Seolah-olah macam ni lah Kita ada uh, Guide Dia kata macam ni Saya pergi dulu ya Saya buka jalan ya Nanti kamu ikutlah jalan ni Ya Apa yang saya dah buat jalan ni Kamu ikutlah Malangnya kita tak mau ikut. Kita pergi jalan lain. Sebab itu kita sesat. Sebab jalan tu mereka dah buat, dah tunjuk dekat kita ilmu yang ada. Mereka tunjuk dekat kita. Ahli ilmu yang macam mana, ahli amal yang macam mana. Sebab itu kita masih tersesat, kita pusing lagi. Kita pusing lagi, kita pusing lagi, kita terus pusing dalam hutan tu. Eh? Kalau orang sesat dalam hutan, nanti kita tunggu orang azan. ya, eh? Baru nampak jalan. Kan selalu macam tu tak tuan-tuan? Kita bila cari orang sesat, ramai orang azan. Sebab apa? Sebab supaya dia nampak jalan. Ada tak kita fikir apa hikmahnya bila orang sesat dalam hutan, kita azan. Ketika engkau sesat jalan, nak balik-balik ingat Allah. Azan ni kan ingat Allah. Orang kita, dia pegang macam ni. Bila dia sesat dalam hutan, dia kata, ditutup oleh jin. Betul tak? Kita tak nampak ke yang kita dah dihijab oleh syaitan dalam hidup ni. Dihijab dengan kehidupan ni, kita sesat, pusing-pusing macam tu, pusing-pusing macam tu. Pusing-pusing macam tu. Siapa yang azankan kita? Guru-guru kita lah. Rupanya guru-guru kita yang azankan kita ni kita tak nak dengar pula. Maksudnya, kita ni dah terlalu keras kita dah terlalu sesat dan kita tak nampak yang kita dah sesat sebab itu kita minta dengan Allah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdal Lindungi kami, Ya Allah, daripada jalan yang sesat. Se saya selalu cakap dalam kuliah saya. Hidup ni tak ada apa-apa sebenarnya, tuan-tuan. Cuba tuan-tuan fikir, saya pun fikir. Kita dah dapat apa dengan kehidupan ni? Tak ada apa pun. Cuba tuan-tuan fikir. Tak ada apa, tuan-tuan. Sebab itu, tuan-tuan, orang yang berjalan menuju kepada Allah, Antara sifat dia, dia tak pernah puas dengan akhirat dan dia bosan dengan dunia ni. Dia tak pernah puas dengan akhirat ni tak pernah puas, rasa tak puas. Kalau dia semayang, dia rasa tak puas dengan keadaan sekarang. Aku nak dapat macam mana semayangnya Salapusole. Aku nak dapat macam mana semayangnya Saidina Ali. Dia boleh orang cabut anak panah ketika semayang. Dia tak puas dengan akhirat ni. Aku kalau boleh, aku nak lagi. Tak puas ni, tak puas ni. Eh? Dan dia bosan dengan dunia ni. Yang dia dah sedar. Mata hatinya dah nampak. Yang mana tak ada apa-apa. Maka kita jadikan orang yang berjalan menuju kepada Allah. Dunia ni dijadikan jalan dia untuk menuju kepada Allah. Dia jadi. Bukan dia leka. Dia leka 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 rupanya dah 60 tahun, tuan-tuan. Dia leka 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 dengan harta, leka dengan ya, dunia leka dengan makhluk, leka dengan macam-macam Dah 60 tahun dah umur dia. Alangkah ruginya lah kalau kita leka dengan perkara yang mengakibatkan kita kosong. Ha, Terus lalu saya bercakap ya, eh, dengan diri saya. Apa yang dah kita dapat dalam hidup ni? Rasa dekat tak dengan Allah? Rasa dekat tak dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Syarat pertama taubat. Allah sebutkan dalam Quran, "Wa man taaba mim ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alaih." Orang dah taubat. Kemudian dia kena baikkan diri dia, jangan taubat aja kata Allah. Siapa yang bertaubat daripada kesalahannya? Ayah wa aslahha baik kan di gitu ya. sebenarnya Allah suruh kita jadi orang baik ni Tantan saya selalu cakap dalam kuliah saya jadi orang baik jadi ayah yang baik muslimat jadi isteri yang baik ya kadang-kadang bila saya cakap perkara ni ya jadi isteri yang baik, dia kata suami saya tak baik, macam mana saya nak jadi baik. Ya. Yeah. Jangan tengok orang lain nak jadi baik. Tengoklah diri kita supaya kita dapat jadi baik. Jangan kita kata isteri saya tak baik, saya pun tak nak jadi baik. Jangan kita tengok orang, semua orang masuk neraka, saya pun nak ikutlah. Ha. Saya nak jadi baik. Kenapa saya nak jadi baik? Sebab saya nak jadi ahli syurga. Sebab syurga ni tempat orang baik-baik. Tentuan ya, yeah, orang baik je boleh masuk syurga. Kita jadilah suami baik muslimat jadi isteri baik jadi anak yang baik jadi mak ayah yang baik kita buang dendam-dendam ni kadang-kadang mak dendam dengan anak janganlah kan dendam ni sifat tak baik anak dendam dengan mak ayah jangan kan dendam ni sifat tak baik adik beradik dendam sama janganlah ya saya dendam dengan kakak saya sebab kakak saya buat buat saya tak baik janganlah sebab dendam ni tak baik tuan-tuan kita kan ada ilmu tu kan kita dah belajar kan jangan dendam dengan orang ha. tapi kenapa kita tak boleh buat benda ni? sakit ustaz memanglah kita kena sakit dalam dunia untuk kita Allahu kita berehat dekat akhirat sebab nak syurga ni kena sakit dulu dalam dunia ni syurga ni bukan boleh senang-senang rehat-rehat ya eh? apa perkataan orang sekarang healing healing eh kemudian masuk syurga senangnya syurga tu senangnya syurga ni susah kena sakit dulu ya eh? pak nabi kata ya eh? orang buat jahat kena buat baik kan nabi ajar macam tu kalau nabi ajar macam tu tuan-tuan kalau kita tak ikut kan kita orang degil tuan-tuan ini yang perlu kita buat. Bukan sekadar kita tahu, bukan sekadar kita himpun ilmu tu, jangan. Nanti ilmu ni dakwa kita dekat akhirat. Ya Allah, dia tahu ini, dia tahu ini tapi dia tak buat ya Allah. Kadang-kadang kita berdendam pasal dunia je, tuan-tuan. Bukan pasal apa? Saya ada tuan-tuan di kelangan keluarga saya. Ya. Eh? Bagikan harta faraid yang tidak adil. Saya cakap dengan dia. Saya kata, tak dapat tanah dalam dunia, tak apa. Tak apa, saya kata. Besok, Allah akan gantikan pada engkau seluas mana yang telah engkau redhakan orang yang berbuat zalim dengan engkau. Jangan sekali-kali engkau menzalimi mereka semula. Kalau kita dizalimi orang dan kita menzaliminya pula. Kita sama-sama duduk dalam neraka tuan-tuan. Tuan-tuan percaya tak? Benda yang kita risaukan, yang kita bergaduh, yang kita berdendam ni kan kita tinggalkan. Kan kita nak tinggalkan benda tu. Tetap kita tinggal, tuan-tuan. Tetapi kita tinggalkan benda tu dalam keadaan kita bawa balik dosa. Kita bawa balik dosa dalam liang lahat. Kita bawa balik dosa di padang masyarakat. Saya tahu dan tuan-tuan tahu. Tapi tuan-tuan kita nak bagi tahu jahatnya kita. Rupa aku ni masih jahat lagi. Masih jahat lagi aku ni rupanya. Aku tak boleh lagi mempercayai akan kehidupan akhirat yang begitu indah. Kehidupan syurga yang begitu indah. Dalam syurga tak ada sakit. Dalam syurga tak ada orang bergaduh. Dalam syurga aman damai. Dalam syurga tak ada masalah. Dalam syurga tak ada kesusahan. Jika kita memilih dan kita berat untuk melepaskan kehidupan dunia, nescaya kita tak akan dapat bahagian besok di akhir di akhirat. Percayalah tuan-tuan. Eh? Tuan-tuan, Tuan-tuan ada semua ada media masa. Tuan-tuan tengok di luar negara. Sana terbakar, satu pulau terbakar. Mana datang api itu tuan-tuan. Banjir datang habis. Ribut taufan. Seolah-olah dunia ni tuan-tuan dah macam huru hara. Dah. ada negara yang air kering. Tuan, tuan kalau benda tu tiba-tiba jadi tempat kita macam mana? Kita masih jahat lagi? Kita masih dendam lagi? Tak boleh ke Allah nak jadikan kat tempat kita ni? Boleh. Boleh. Eh, Allah Maha Berkuasa berkuasa Jadi macam mana nak taubat? Kita dah tahu dah taubat tu. Macam mana nak taubat? Satu datanglah kepada Allah dalam keadaan ikhlas nak bertaubat. Kita datang kepada Allah ikhlas betul-betul kita nak taubat, bukan main-main tak. Memang kita datang kepada Allah, memang kita nak taubat betul. Bukan kita main-main. Bukan kita semayang taubat tu main-main tak. Bukan kita baca istighfar itu main-main. Tidak. Kita ikhlaskan diri. Macam inilah. Kalau kita ada salah dengan mak kita, dengan ayah kita, dan kita nak minta ampun, ke kita main-main? kan kita datang kepada mak dan ayah kita dalam keadaan yang kita ikhlas nak minta ampun supaya mak ayah kita terima kita begitulah lebih lagi kita dengan Allah kita datang kepada Allah dengan apa dengan keikhlasan ya Allah ya eh? boleh tak engkau ampunkan dosa aku yang masih berdendam lagi ni boleh tak ya Allah, kau ampunkan dosaku. Aku ni masih lagi tak baik dengan keluarga aku. Boleh tak ya Allah? Aku tahu benda ni salah. Aku tahu benda ni kau marah. Aku tahu benda ni kau tak suka. Tapi aku tak kuat. Boleh tak ya Allah? Dah banyak tahun ni, Ya Allah. Dah 12 tahun dah, Ya Allah. Dah 15 tahun dah, Ya Allah. Aku tak mampu nak masuk neraka engkau 15 tahun. Boleh tak kau ampunkan aku, Ya Allah? Dengan kau ampunkan aku, maka engkau datangkan semula keluarga aku kepada aku. Cakap dengan Allah macam tu. Ya Allah, aku rindukan keluarga aku. Aku rindukan abang aku. Aku rindukan kakak aku. Aku rindukan adik-adik aku. Kami berpisah disebabkan tanah pusaka saja ya Allah. Kami berpisah sebab harta pusaka saja ya Allah. Kami berpisah sebab harta dunia ni kami rindu ya Allah dengan mereka semua ni. Boleh tak engkau padamkan sifat yang tak baik dalam diri aku ni? Mintalah dengan Allah. Kan kita ada Allah. Tuan-tuan. Kita ni tak mampu nak selesaikan semua masalah. Dan tak akan mampu sekali-kali. Yang dapat menyelesaikan semua masalah. Allah. Kita jangan kata aku ada ilmu aku boleh buat, jangan. Aku ada harta, aku boleh buat, jangan. Aku sihat, aku boleh buat, jangan. Satu pesanan saya. Dalam hidup ini ramai orang lupa yang dia ada Allah. Ramai orang lupakan Allah. Jangan lupa tuan-tuan, kita ada Allah. Saya ada harta, belum tentu ada harta. Boleh buat baik. Belum tentu, Tuan-tuan. Kalau Allah tak bagi kita buat baik, belum tentu ada sihat kita buat baik, belum tentu. Tidak akan bergerak satu zarah pun makhluk Allah ini melainkan dengan kehendak -al Allah. Kan saya tahu, tuan-tuan tahu. Kenapa kita tak percaya? Kita rasa kita hebat. Kedua, cara nak taubat, mengaku semua kesalahan kita dengan Allah. Jangan sembunyi-sembunyi. Ya? Jangan sembunyi-sembunyi. Ha. Dosa pemarah, dosa berdendam, dosa membenci, ha. Kan semua dosa kan? Semua dosa. Ya. Yeah. Baru-baru ni saya bercakap saya kadang-kadang kadang-kadang ada masa saya campur anak-anak muda ni tuan-tuan ya yeah. kadang bersukan yeah. jadi saya bercakap dengan mereka saya kata, kamu ni kadang bersukan, ada apa, taruh IT, apa nama kita cakap? Betting? Betting, ya? Apa benda? Ha, siapa kalah, bayar air. Kan? Ha, ya? Yeah. Agak-agak benda tu judi tak? Wah. Ha. Judi ni dosa kecil ke dosa apa tentang? tuan Ramai kan orang tak puasan benda tu. Banyak setiap kali main kita buat dosa. Setiap kali main kita buat dosa. Alah air je Ustaz. Berapa tahun tu kita dah buat dosa. Kita semayang. Kita puasa. Kita puasa. Bila kita bersukan, kita berbuat do, dosa. Ingat tu, kita yang pernah buat dulu. Kita tak pergi kedai ekor. Kita tak main nombor ekor. Tapi kita berjudi. Ketika sukan, kita berjudi. Dan Allah tak lupa lagi dosa tu. Berapa tahun tu kalau kita berjudi. Ya. Yeah. Ha. Itu belum dosa-dosa yang lain, dosa mazmumah belum lagi, dosa dengki, dosa sombong, dosa ria, dosa ujub, belum lagi tuan-tuan, belum lagi. Ya. Eh? Mengaku semua kesalahan kita dengan Allah. Mengaku semua. Ya, eh? dosa masa kerja dulu. Mengaku semua dengan Allah. Mengaku semua. Ya Allah. Aku dulu kerja 30 tahun. Aku dah buat silap. Ya Allah. Patut aku balik pukul 4 petang. Tapi aku balik pukul 2. Ya Allah. Tapi gaji aku ambil penuh. Ya Allah. Banyak tahun aku buat ni. <tuh> ya Allah. Duit tu lah yang aku makan. Duit tu lah yang aku besarkan anak. Duit tu lah ya Allah. Jangan lupa tu semua. Allah tak lupa tuan-tuan. Allah tak lupa. Ya? Yeah. Ha. Dia tak pernah lupa. Bukan saya cakap ni. Kan Allah sebut dalam ayat kursi kan macam tu kan. Allah ni kan tak lupa. Yang lupa siapa? Ki? Kita. Kita lupa tu. Kita lupa yang kita ada dosa. Kita lupa kita ada dosa. Ya? Ya? Itu yang besok bila kita sibuk dengan dunia, kita lupa dengan akhirat. Berapa tahun kalau kita dosa dalam kerja dulu? Jangan lupa, jangan lupa. Ya? Yeah? Jangan lupa. Mengaku semua kesalahan dengan Allah. Allah ni maha baik, tuan-tuan. Baik semua. Allah ni baik sangat. Mengadu dengan dia. Mengadu semua. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Aku ni jahat. Dulu aku macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Lepas dalam satu kuliah saya, saya pernah bercakap. Kenapa kita sakit? Sebab dosa kita. Kena akui tuan-tuan. Kena akui. Bila kita dah macam ni, kita sakit. Sakit itu, sakit ini. Saya tak nak cerita sakitnya orang saleh. Saya tak nak cerita orang saleh sakit sebab kita ni bukan orang baik. Ya, eh? ha. jadi sakit kita ini dikafarahkan dosa kita. Sebab itu kita sakit. Kita jangan mengeluh tentang sakit sebab memang kita jahat. Kita buat dosa ini, buat dosa itu, buat dosa ini dan buat dosa itu. Lalu Allah sayang kita, dia bagi sah sakit. Kita jangan tengok sakitnya orang soleh. Jangan. Sebab kita tak duduk tempat tu. Ya. Eh? Kita tak duduk situ. Ya, eh? jangan tengok tempat tu pada kita. Biar kita rasa diri bersalah daripada kita rasa diri kita banyak pahala. Jangan tengok dulu semayang kita tuan-tuan. Jangan tengok dulu. Jangan tengok puasa Senin Kamis kita dulu. Jangan tengok umrah kita dulu. Tengok kejahatan kita dulu dah selesai belum. Tengok dulu kejahatan kita. Ketiga. Kalau kita nak taubat, dah taubat dah mengadu hal dah datang kepada Allah dengan ikhlas dah mengaku kepada Allah semua kesalahan berharap Allah maafkan salah kita minta Allah harap sangat ya Allah aku harap tolonglah maafkan salah aku Tolonglah, Ya Allah, salah aku dalam jual-beli, aku tak ijab Qabur. Kita kalau baca fiqah kan macam tu kan? Kalau ikut, Bab fiqah, jual-beli pada mazhab iman syafi'i, wajib ijab Qabur. Dah berapa lama kita tinggalkan kewajipan tu? Kita takut kalau kita tinggal semayang. Oh. Tapi kita tak takut kita tinggalkan ijab qabul di dalam jual ber? Jual beli. Kita tenang aja. Kita selesa aja. Kita tak rasa apa-apa aja. Lepas itu pernah saya cakap dalam kuliah saya tentang murid Imam Ghazali bertanya kepada Imam Ghazali, aku dah zikir, aku dah buat ibadat, kenapa syaitan tak lari-lari? Kata Imam Ghazali macam mana nak lari? Syaitan ni macam anjing. Dekat badan kau ada tulang. Engkau halau lah anjing tu. Dia tak lari sebab kat badan kau ada tulang. Dekat badan kau ada makanan anjing. Dekat badan kau ada tulang sombong. Dekat badan kau ada tulang degil. Dekat badan kau ada tulang berdendam. Dekat badan kau ada tulang bergaduh dekat badan kau ada tulang benci. Kalau kau boleh buang semua tulang-tulang ni, larilah anjing tu. Sekali kau sergah sahaja, dia lari. Adik kita halau anjing tu. Tak lari-lari. Kita zikir, kita semayang, kita puasa. Dia tak lari pun. Patut kan makin semayang makin baik lah. Makin puasa makin baik lah kan. Kan puasa ni tahan nafsu. Patut makin baik kita. Makin baik kita. Makin baik kita. Bila kita makin baik. Kita semayang makin seronok. Kita baca Quran makin seronok. Kita zikir makin seronok. Kita selawat makin seronok. Ni dah nak masuk bulan maulid ni tuan-tuan. Sekejap kan? Kejap. Kejap. Dah masuk maulid. Rambil awal. Rambil akhir. Lepas tu. Jamadil awal. Jamadil akhir. Lepas tu. Kejap. Syakban. Ramadan balik. Sekejapnya kita nak puasa dah ni. Bukan bukan pasal puasa. Pasal masa tu sekejap. Kita tak buat apa-apa ni. Kita tak buat apa-apa ni, tak buat apa-apa ni, tak jadi apa-apa lagi ni. Kita tak siap apa-apa ni. ya rugi kita tuan-tuan rugi -tuan. kita ya kemudian bila dah kita berharap Allah maafkan kesalahan kita maka lazim buat baik lepas taubat ni tanda taubat diterima lepas kita dapat bertaubat kepada Allah baik tu jadi bertambah jadi orang baik. Guru saya ajar saya tuan-tuan, sombong ni kalau nak buang ya. Kalau tak boleh buang dengan ilmu, buang dengan amalan. mana buang dengan amalan. Ya. Kalau ada orang lebih tua pada kita, hormati dia. Kalau makan kita yang cedukkan nasi dia. Guru saya pesan, kalau sombong ini tak boleh dibungkus dibakar dengan ilmu, bakarlah dengan khidmat bakar dengan khidmat jumpa siapa-siapa tengok orang boleh saya tolong angkat barang bakar biar bakar kesombongan ni bakar kesombongan ni kenapa kena bakar sombong ni sebab Nabi kata orang sombong tak boleh masuk syurga. Kalau ilmu yang ada pada kita ni tak boleh buang kesombongan tu, tak boleh bakar kesombongan tu, kata Syekh kami, bakarlah, buanglah dengan khidmat. Dengan khidmat. Ya? Yeah? Tak salah lah tuan-tuan. Kita khidmat dengan orang. Apa salah? Buang kesombongan kita. Ya. Kedua, jalan nak menuju kepada Allah, isikan hati dengan ilmu. Ilmu apa? ilmu yang manfaat. Ilmu manfaat ni ilmu apa? Ilmu yang boleh pimpin kita dunia akhirat. Ni ilmu manfaat. Ilmu inilah ilmu yang kita ambil. Dia boleh jadi asbab, jadi alat kita pergi dunia, selamat dunia, selamat akhir, akhirat. Apa tanda dia yang Nabi sebut? Nabi kata, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Siapa yang Allah kurniakan padanya menempuh jalan kepada jalan ilmu nescaya Allah permudahkan kepadanya jalan syurga. Kita dapat menuntut ilmu, Allah buka kita pintu baik. Kalau nak tahu ilmu tu manfaat, semakin kita menuntut ilmu semakin kita jadi orang baik. Tuan-tuan. Tuan-tuan tak mau ke duduk dalam keluarga yang baik? Dalam keluarga tu tak ada bergaduh. Semua berkasih sayang. Tuan-tuan tak mau ke duduk di dalam satu tempat yang penuh dengan kasih sayang? Tuan-tuan tak teringin ke? Yang kita dengar tempat itu dalam syur syurga. Dalam syurga tak ada orang bergaduh. Sebelum nak masuk syurga, belajar-belajar jadi ahli syur syurga. Belajar-belajar kita jadi ahli syurga, tuan-tuan. Eh? tuan, -tuan macam ni. Nanti kalau jumpa abang, kakak kita, adik-adik, tuan-tuan peluk cium mereka. Buang sombong kita, tuan-tuan. Buang sombong sebagai seorang abang. Saya tak sombong, Ustaz. Tempat kita seorang abang, kita jadi sombong tempat kita seorang akak kita jadi sombong. Kita tak sedar kita sombong. Rupanya kita masuk neraka sebagai tempat seorang kakak, kita masuk neraka sebagai tempat seorang abang, kita masuk neraka sebagai tempat seorang ayah, kita masuk neraka sebagai tempat seorang ibu, kita masuk neraka sebagai tempat seorang yang sombong kepada Allah. Ini guna ilmu. Ilmu ni penyuluh. Mana ya salah aku, kita baikkan. Mananya, ini ilmu tuan-tuan. Ilmu ni bukan dia suruh kita bercakap macam tu je tak. Ilmu ni jadi alat kita menuju kepada Allah. Allah. Tuan-tuan, tuan-tuan tak nak ke tuan-tuan sujud lalu menitis air mata tuan-tuan ketika menyebut Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi Tak nak ke rasa tu? Tak mahu ke tuan-tuan nak rasa benda tu? Tuan-tuan semayang seorang-seorang dekat rumah. Sujud dengan Allah. Ya Allah, hinanya aku. Tuan-tuan baca subhanahu rabbi al-a'la wa bihamdih. Tuan-tuan jatuh air mata. Hinanya aku, Ya Allah. Hinanya aku di hadapan kau ni, Ya Allah. Ya Allah. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده تنع جدا تمام Tuk Pulau Manis dapat dulu. Tuk Loh dapat dulu. Kita tak dapat. Macam mana kita nak dapat? Kita penendam tak dapatlah. Kita penendam dengan orang. Kita penyombong dengan orang. Macam mana nak dapat? Betul kan? Ini kan yang diajar oleh ulama kita Tok Kupalo, Tok Pulau Manis. Betul kan tuan-tuan? Kalau saya salah betul kan? Saya tak pandai. Saya orang bodoh. Saya bodoh tuan-tuan. Sebab itu saya tak suka orang panggil saya Tuan Guru ke. Ustaz pun jangan panggil kalau boleh. Panggil nama je pun boleh saya. Nama Ahmad Rizam boleh. Tuan-tuan kalau keluar jumpa saya Ahmad Rizam. Saya menyahut. Jangan risau. Ya? Sebab saya kenal siapa diri saya. Saya tahu saya siapa. Saya bukan orang baik. Saya selalu cakap dengan tuan-tuan. Saya bukan orang baik. Mana mungkin kalau orang yang baik tapi tak dapat sujud kepada Allah sehingga rasa takut dengan Allah. Mana mungkin kita rasa kita orang baik ketika kita mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kita tak merasakan apa-apa ketika menyebut nama insan yang dikasihi oleh Allah. Mana mungkin kita orang baik, kita tak pernah rasa apa-apa langsung ketika kita meletakkan kepala kita di bumi. Allah ajar kita, tuan-tuan, dengan sujud ini, engkau hina sebenarnya. Tempat yang paling mulia pada anggota kita. Allah perintahkan kepada kita supaya letak pada tempat yang paling hina. Mana dia? Tuan-tuan lantai. Tempat itu yang kita pijak. Tempat itu yang kita duduk meletakkan alas punggung kita. Kita pijak tempat itu. Sehingga Allah tarbiah kita supaya kita sedar diri. Jangan sombong. Jangan bongkar. Aku ajar kamu supaya kita ini sedar yang kita ini hina. Kita cium tanah hari-hari. Lima waktu tuan-tuan cium lantai. Tapi yang cium lantai itu adalah penyombong. yang mencium lantai ini masih sombong dengan Allah. Sebab itu tuan-tuan, semayang kita tak ada kita jadikan satu hubungan dengan Allah. Cuma lepas perintah wajib saja. Kalau semayang ni kita berhubung dengan Allah kan? Kalau berhubung ada rasa tak? Tentu ada rasa. Baik. Dah lama dah ni, sikit lagi. Ketiga, nak menuju kepada Allah, beramal salih, baikkan diri. Ini perintah Allah kan? Pemangkan ayar juliqa arabi, faliyakmal amalan sa. Sudah. Beramal salih. Amal salih ni tak susah, tuan-tuan. Eh, tak susah. Eh, senang aja buat amal Salih ni. Eh. Selalu bagi salam dengan orang. Amal Salih lah tu. Eh. Selalu senyum dengan orang. Amal Salih lah tu. Selalu bagi makan orang. Amal Salih lah tu. Selalu kita doakan orang. Amal Salih lah tu. Pada ingat amal salih ni, semayang aja Tak, buat amal salih. Sayang orang lain. Amal salih lah tu, tuan-tuan. Jangan kita buat maksiat lagi. Benci orang ni maksiat. Buat amal salih. Amal salih ni senang. Allah tak beratkan kita pun. Sebab kita umat Muhammad. Allah tahu umat Muhammad ni lemah. Tapi dalam pada lemah ini kita belagak tuan-tuan. Tuan-tuan, lama mana kita nak belagak dengan Allah? Lama mana kita nak belagak dengan Allah? Lama mana kita nak belagak dengan Allah? Kita tak akan mampu melawan Allah. Kan kita dah tengok macam mana Allah musnahkan satu pulau yang besar. Tak ada siapa mampu lawan dia. Macam mana Allah datangkan air musnahkan ribuan orang. Tak ada siapa mampu lawan dia. Kita kena sedar dan cepat sedar. Kita kena lekas sedar. Jangan kita masih tidak sedar secara tidak langsung kita melawan Allah Subhanahu wa taala. Apa masalahnya senang tuan, doakan orang lain. Kenapa ustaz nak doa orang lain? Kan nabi doakan semua orang. Nabi pernah doakan orang yang ya Bukan Islam tak tuan-tuan. Pernah kan? Nabi kan doakan. Ya Allah, pilihlah antara salah satu Umar. Masuk is. Ha? Allah bagi Sayyidina Umar Ibn al Kenapa aku nak doakan orang? Sebab Nabi pun doakan orang. Kenapa nak ikut Nabi? Nabi. Sebab aku sayangkan Nabi. Kenapa engkau sayang Nabi? Sebab aku bersusah ke sana, tak ada siapa boleh tolong aku, hanya Nabi je boleh tolong aku sebab aku sayang dia. dekat sana besok tak ada siapa boleh tolong aku. Nabi je yang boleh tolong aku. Sebab tu aku sayang dia. Aku kena sayang Nabi. Mulai hari ni kita kena tanam dalam diri kita sayang Nabi. Tuan-tuan, sayang Nabi tu ikut apa Nabi buat. Nabi doakan orang lain. Kita nak semayang macam Nabi, kita tak mampu. Betul tuan-tuan kan? Kan kita tak mampu kan nak semayang macam Nabi sampai bengkak kaki. Betul tak? Tapi kita bengkak kaki, kita makan kan? Gaut kan? Ha, makan sampai bengkak kaki kan? Ya Rasulullah. Sekali-sekali apa salah cakap macam tu? Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Aku tak mampu nak ikut ibadat engkau. Aku tak mampu nak ikut sedekah engkau. Kau sedekah sampai habis harta engkau. Aku tak mampu ya Rasulullah. Tapi aku sayang kau. Aku doakan orang lain ni sebab aku sayang engkau ya Rasulullah. Sebab orang yang aku doa ni adalah umat engkau ya Rasulullah. Kita buat ni sebab sayang lah. Tuan-tuan macam ni lah. Kalau kita bertanya dengan diri kita. Kenapa susah sangat saya nak berubah. Jawapan dia satu je. Tuan-tuan nak kuat. Tuan-tuan selalu letakkan Nabi Allah dan Nabi dekat depan. Ya. Yeah. Letakkan Allah dan Nabi dekat depan. Kenapa saya nak buat ni? Sebab saya sayang dengan Nabi. Eh? Yeah. Kan Nabi cakap apa macam ni kan Nabi kata besok Kita akan sama-sama dengan orang yang kita sah. Sayang Satu soalan saya Tak nak ke duduk dengan Insan yang kita sayang Siapa yang kita sayang Nah Nanti kita dapat duduk dengan Nabi tuan-tuan Ya -tuan. <tuk> kita kat Malaysia ni nak ziarah Nabi selalu tak dapat sebab jauh. Ni bang. Dulu abang pergi umrah kebetulan sama dengan saya. Bulan satu ya. Kita nak tengok Nabi hari-hari, nak ziarah kubur hari-hari Nabi, kan susah kita kat Kuala Terengganu. Jadi cuma kita dapat duduk dekat seberang Takir. <tuh> Tapi bila kita panggil nama dia macam kita duduk depan kubur dia. Kita duduk kat seberang Takir tapi masa kita sebut nama dia macam kita ada dekat depan depan makam Nabi macam seolah kita depanah ha? Nabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin Allahumma salli ala سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد Sampai. Sampai tuan-tuan. Sebab kita bukan duduk dekat Madinah. Tetap sampai selawat kita. Dan janji Nabi orang yang berselawat ini disambut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala kita berkata dan kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Maka selawat kita itu dibalas oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belajarlah. Jadi kita belajar setiap malam supaya kita boleh dekat Allah. Yang tak jalan nak menuju kepada Allah, sabar. Sebab jalan ni susah. Susah tuan-tuan jalan ni. Kenapa kena sabar? Satu, sebab Allah sayang orang sabar. Ini ada dalam Quran kan? Dalam Al-Imran Kenapa nak kena sabar? Sebab orang sabar Allah bagi syur, syurga. Kenapa aku nak masuk syurga? Sebab orang yang aku sayang ada dalam syurga. Betul aku kena usaha masuk syurga. Kenapa aku nak masuk syurga? Sebab insan-insan yang aku kasih. Siapa yang kita sayang? Tonton Kan kita sayang guru kita, kita sayang ulama kan? Tak nak duduk dengan dia orang tuan-tuan. Tak nak ke duduk dengan tuan guru kita? Kita kata sayang mereka. Kalau sayang, kita kena jadi orang baik. Dan untuk masuk syur, syurga. Jadi jalan nak menuju kepada Allah, sabar. Sabar. Sebab jalan ke syurga tu tadi penuh duri. Sabarlah. Kenapa nak kena masuk syurga? Kenapa nak kena sabar? Sebab sabar. Orang sabar mendapat keampunan al Allah. Jadi saya rasa cukuplah sampai sini dah dekat pukul sembilan. Jadi saya rasa setakat ni saja yang saya mampu ya yeah, untuk ruangkan masa dengan tuan-tuan ya yeah, sebelum saya tinggalkan ya yeah. ni nak sampai bulan maulid dah ni saya serulah sambutlah kedatangan bulan Maulid ini dengan mendahulukan berselawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sayang Nabi. Ya. Ha, kalau sayang Nabi. Saya kalau dalam keluarga kami benar ni tak ada pun pada hadisnya tapi sebagai mujahadah kami kalau saya, isteri, anak-anak, adik-beradik saya, menantu, ipa-ipa, murid-murid saya, kalau bulan, dua bulan itu, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, kami selalu akan baca selawat, habiskan 35,000 ribu kali. Tiap tiap tahun kami buat macam tu. Semua. Isteri saya, saya, anak, menantu. Ya. Yeah. Dulu mula-mula bila saya suruh adik-adik, ipa-ipa, anak-anak saudara saya. Ya. Yeah. Kami keluarga besar tuan-tuan. Satu mak, satu ayah hampir dekat 200 orang. Dengan cucu, dengan cicit semua. Saya keluarga besar. Jadi anak-anak saudara semua ramai. Jadi tiap-tiap tahun memang kami buat macam tu. Ya. Yeah. Tiap-tiap tahun sampai je masuk Rabiul Awal, Saya kata kita habiskan baca 35 ribu kali. Mula-mula dia orang tanya anak-anak saudara saya panggil saya Ayah Halang sebab saya anak ketiga. Kalau di Selangor, tiga ni Pak Lang tuan-tuan. Jadi bila saya suruh tu tadi Dia orang tanya Ayah halang. Kenapa nak kena baca Selawat sampai 35 ribu kali Saya kata Sayang Nabi tak? Nak duduk dengan Nabi tak? Nak pegang Tangan Nabi tak? Nak cium Badan Nabi tak? Besok kat sana Nak tengok tak Muka Nabi kat sana sebab kita tak ada peluang macam Sayyiduna Umar, macam sahabat-sahabat lain. Dia orang boleh tengok depan-depan, tuan-tuan. Dia orang boleh pegang tangan Rasulullah, boleh pegang. Boleh cium tangan Nabi wanginya. Kan badan Nabi wangi kan? Kan kita baca hadis kan? Hadis tubuh Nabi ni kan wangi. Kan? Melekat bau wangi tu. Eh? Jadi kita ada satu peluang lagi. Mana peluang tu? Kita boleh tengok puas-puas besok muka Nabi. Kita boleh pegang puas tangan Nabi. Kita boleh jumpa Nabi. Bila kita duduk dalam syur, syurga. Tapi malam ni tak adalah saya suruh tuan-tuan buat. Ikutlah sempena kita ni memuliakan akan bulan kelahiran lah, Nabi. Cuma malam ni saya nak bacakan satu selawat. Eh? Selawat ni saya akan baca lepas maghrib, lepas subuh. Dan amalan ni saya dapat daripada almarhum. Eh? Dan saya tengok doa yang terakhir itu ada di dalam hadis kitab An Nawawi dalam kitab Askar. Tapi doa yang dua yang terakhir tu aja. Tapi ayah saya dia mulakan dengan selawat tu. Jadi kalau kita nak rahmat Allah, kita nak rahmat Allah dalam hidup ni supaya kita tak gelisah, kita dipimpin oleh Allah. Ya, kita cubalah. Ya, saya dah beramal daripada umur saya kecil, tuan-tuan. Pada umur saya belasan tahun lagi. Sekarang nak sampai 60, 54. Tak lama dah. Ya, Maksud kita sampai 60. Tak tahulah umur saya sampai ke tidak 60 tuan-tuan. Sebab saya terasa sangat. Ya, eh, yang saya dah nak balik jumpa Allah. Kadang saya cakap dengan isteri dan anak-anak. Aku ni dah nak balik. Aku dah nak balik dah. Itu saya tak tahulah. Ya. Yeah. Ha. Tonton panjang umur insya-Allah. Ya. Baik, saya baca selawat ni ya. Allahumma salli ala sayidina Muhammad adada fi ilmi Allah salatan daimatan bidawami mulkillah. اللهم افتح لنا ابواب رحمتك وسهل لنا ابواب رزقك يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. عدد ما في علم الله صلاه دائمه بدوام ملك الله اللهم افتح لنا ابواب رحمتك وسهل لنا ابواب رزقك يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاه دائمه بدوام ملك الله Allahumma f'tah lana abwab rahmatika, w'sahill lana abwab rizkika, ya Rabb al-'alamin. Anty Allah bagi ketenangan, Allah bagi rahmat, dekat kita. Ya, Alhamdulillah, tante saya masih lagi dapat baca maghrib, subuh, maghrib, subuh. Ya. payah banyak-banyak baca tiga kali saja. Nanti kita dapat rahmat. Dapat rahmat tu apa? Kita Allah bagi kita umur macam ni kan. Ha dapat rahmat boleh buat baik. Ya. Kemudian yang terakhir, tolonglah tuan-tuan tengok-tengokkan sekolah kita tu Daratik Dawah Center. Surau masjid tu dah nak siap dah Sekarang kita tengah buat asrama Tuan-tuan pergilah tengok-tengok Patut-patut Tuan-tuan bantu dengan doa Tuan-tuan doa lah ha. Kalau tuan-tuan patut bantu Dengan harta Tuan-tuan bantulah Tuan-tuan patut bantu dengan Tuan-tuan bawa kawan-kawan Tuan-tuan bawa lah kawan-kawan Kenapa Ustaz nak kena Buat macam tu Inilah amal soleh saya. Inilah yang mampu saya buat baik. Kenapa nak buat baik? Sebab saya nak masuk syurga. Kenapa saya nak masuk syurga? Sebab dalam syurga tu ada na Nabi. Jadi setakat ni ya tuan-tuan. Saya ambil kesempatan. Saya minta maaf dengan semua orang. Minta maaf ya. Saya minta maaf dengan semua orang. Ya, dalam hidup saya, kalau saya ada buat salah, saya ada buat silap, saya minta ampun, saya minta maaf. Buat akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, salah-salah kami, maafkanlah Ya Allah. Dosa-dosa kami, ampunkanlah Ya Allah. Sombong kami, kau tawadukkanlah Ya Allah bodoh-bodoh kami. Kau tolongkanlah ya Allah, kurniakan atas kami ilmu. Lalai kami dalam hidup ni, dengan kehidupan ni. Kau tolong ingatkan kami ya Allah. Supaya kami tak terus lalai dalam hidup ni, Ya Arhamar Rahim. Ya Allah, jika kami sesat, tolonglah beri kami hidayah. Tegurlah kami. Jangan kau biarkan kami terus sesat. Ya Allah. Ya Allah. Kalau kami jauh dengan kau. Kami jauh. Kami terus jauh. Tolong panggil kami balik. Ya Allah. Supaya kami dekat balik dengan kau. Ya Rahman Rahim. Ya Allah. Ya Rahman. Ya Rahim. Ya Zaljalali wal Ikram. Ya Allah, kau himpunkan kami semua besok dalam syurga engkau sama-sama. Seperti mana kau telah himpunkan kami pada malam ini, Ya Allah. Ya Allah, kau jangan lupa juga pada anak-anak kami, isteri kami, menantu kami, cucu kami dan keturunan kami, Ya Allah. Kami sayang mereka, kami sayang mereka, Ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kalau kami ada salah dengan mak kami, boleh tak kau tolong ampunkan kami, Ya Allah. Kalau kami ada salah dengan ayah kami, Ya Allah. Boleh tak kau tolong ampunkan kami, Ya Arhamar Rahimin. Dan mak kami dah tak ada, Ya Allah. Kami dah tak dapat minta ampun kerana mereka telah menemui engkau ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kalau kami ada dosa dengan ayah kami, boleh tak kau tolong ampunkan dosa kami ya Allah. Kerana ayah kami telah pergi menemui engkau ya Arhamar Rahimin. Masa mereka hidup kami lupa ya Allah. Masa mereka hidup kami lupa nak minta ampun sungguh-sungguh. Tapi bila mereka telah tidak ada, di dalam dunia ini. Kami baru rasa menyesal, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika masih hidup mak dan ayah kami, kami tak sempat nak buat baik dengan sepenuhnya pada mak dan abah kami. Ya Allah, tolonglah maafkan dosa kami, Ya Arhamar Rahimin. Kerana kami tidak mahu berada dalam golongan. Anak yang derhaka pada sisi engkau, Ya Zaljalali wal Ikram. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أهل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم